semua. Dulu waktu sekolah rendah, saya pernahlah jadi pengawas pusat sumber. Jadi saya sukalah pergi pusat sumber, baca dengan buku semua ni. Lepas tu, hari tu, cikgu pusat sumber dia ada cari tau siapa form 1 yang nak jadi PPSP. Jadi saya pun apply lah. Lepas tu, dia apply, kena interview. Tahu tak banyak soalan. Rasa macam seram pula pergi kerja, kena tanya soalan. Lepas tu, dan sebelum balik tu, saya dapatlah berita gembira, iaitu dapatlah saya jadi PPSP. Saya dapatlah jadi pusat sumber. Lepas tu, saya pun dapat vest ni. Cantik kan? Disebabkan saya menjadi pengawas pusat sumber pelajar, saya kena pakai vest ni.